بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فرب يسر ولا تعسر يا رب، وضحكنا كمي سمع. Kita bersyukur jumpa lagi kesempatan hari Senin ini di jadwal pembelajaran kitab At-Takalluf. Kita bahas Arab modern mengandung percakapan dan latihan-latihannya. Semoga Allah Ta'ala memberikan kita kemudahan dan kelancaran. Amin. Kita baca. Afi Azman mungkin. Belajar. Nah, Ustaz. Unzur. Unzur wastami' wa karrir. Lihatlah. Lihatlah dan dengarlah. Dan Wa karrir mau. ulangilah. Oh, dan ulangi. Ulangi. Nah. Wazifatun minhatun amalun. Maknanya sama tuh. Pekerjaan. Pekerjaan atau profesi. Ulangi. Wazifatun. Wazifatun minhatun Min. mihnatun amalun. Maknanya apa? Ustaz, pekerjaan. Pekerjaan. Profesi. Pekerjaan, profesi, dan amalan perbuatan. Amal pekerjaan juga. Amalan pekerjaan. Nah. Wahid. Wahid muterjimun. Penerjemah. Jemaah Translator. translator nam amilun lakukan Pekerja. Pekerja. kerja tolibun tilmizun pelajar Sama. nam pelajar muallimun atau mudarrisun ustazun guru cegun ustaz. Sama. Nah, shodiqotun, zamilatun, sahabat, dan rakan. Rekan, Nah, rekan. sita najarun. Tukang kayu. Tukang Tukang kayu. kayu. Tukang kayu. Nah, mutaqaidun. Pensiun. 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 Sudah tidak kerja lagi. Pensiun. Sarana sohafiun Sahafiun. Wartawan. Reporter. sohafiun wartawan hatifun mahmulun HP, telepon genggam, HP. telepon genggam belum bimbit mahasibun mahasibun apa mahasabun. Akuntan. Oh, akan akan konten. Baridun ikhtiruniun. Baridun ilik ilik truniun. Ini ah. Baridun ikhtiruniun. Elektro, elektro, elektro. Elektro, elektro, elektroniun. Email. Email, baridun email. Hafitun sabitun ardiyun Telepon rumah. telepon rumah Telepon kantor rumah. unwanun Alamat. alamat atilun Atilun, jobless. Tak bekerja, pengangguran. oh, Jobless. pengangguran pengangguran ya'malu yang Bekerja, melakukan kerja sedang. sedang bekerja Sedang bekerja. Diulang ya. Dari atas. Wazifatun. Tanpa diartikan. wazifatun mihnatun amalun mutarjimun amilun ثلاثة طالب تلميذ أربعة معلم مدرس أستاذ
خمسة صديقة زميلة ستة نجار سبعة متقاعد ثمانية صحيف صحافي اسأل. تسعة هاتف محمول عشرة محاسب أحد عشر بريد إلكتروني نعم. اثنا عشر هاتف ثابت أرضي ثلاثة. ثلاثة عشر عنوان أربعة عشر عاتل خمسة. خمسة يعمل كان judulnya أنا أنا سعيد بلقائك بلقائك. بلقائك ulangi أنا أنا سعيد بلقائك saya senang berjumpa. berjumpa dengan kamu. Kak, ini kak domir apa itu kak? Domir muttasil Bahwa bahwa fa'il bukan. bukan bahwa Ba, ba harf jar. bahar bujar biliko arfu isim Ika marjum ismu majrur. Wahwa mudaf. bahwa mudah-mudahan menilai istan Wal kaf domir muttasil. muttasil bahwa mudah-mudahan menilai. Nah, kalau ana domir أنا ضمير مس أنا ضمير متصل bukan. أي منفصل فصل أنا ضمير أنا ضمير منفصل وهو وهو مبتدأ سعيد سعيد خبر خبر. Saya senang, saya bahagia berjumpa. jumpa dengan kamu. Istami' Istami' wafham. simak Dengarlah dan paham. Paham, pahamkan. fahamilah fahamilah. Nah. Ana Ana sa'idun biliqa'ika. Saya senang berjumpa dengan kamu. Mahmud Mahmudun. Salahu. Aina salah anta? ibadah salah. Salah. Aina anta ya sadiqi? Sana, kemana Salah. saja kamu? Mana saja kamu wahai sahabatku? Salahun. Ana fi Istanbul. Saya tinggal di Saya tinggal di Istanbul. Istanbul, Turki. Turki. Mahmud, mada ta'malu hunak? Apakah kamu bekerja di sana? Apa pekerjaanmu di sana? Ayah, apa yang di sana? Salah. A'malu muterjiman. Muterjiman. Saya bekerja sebagai Sebagai penterjemah. Penerjemah. Bagaimana? Wa anta ma wazifatukal ana. Dan kamu, apakah pekerjaan kamu sekarang? Ya, apa pekerjaanmu sekarang? Pekerjaan sekarang. Mahmud. Mahmud, ana muhasibun. Saya wartawan. Akuntan. Akuntan. Konten apa? Salahun hasanan. Ma anuka huna. Baik, bagus. Hasanan, baiklah. Oke. Okay. Un. Apa alamatmu? Oh, un. Apa alamatmu di sana? Atau di mana alamatmu? Apa alamatmu di sana? Apa alamat di sana? Mahmud. Khamsa. Huna. Huna bukan di sana. Huna artinya? Orang di sini ya, terus. Apa alamatmu di sini? Nah, apa alamatmu di sini? Nah. Mahmud khamsa khamsa syari'ut tahriri Al-Qahiratu. Nomor 5 jalan. Nomor 5 jalan Tahrir. Jalan At-Tahrir. Jalan Tahrir Al-Qahirah.
di Kairo. كايرو مصير. مصير. نعم. صلاح. وما رقم الهاتف؟ انا Berapa برقم nomor dan berapa nomor telepon telepon kamu telepon. nah. Mahmudun al mahlulu rokmun, المحمول المحمولو رقمون رقمو. رقم تلفون genggamnya telepon HP Berapanya? sebelah kiri ya dari 6. nol dari nol sifir Oh, dari 0. sifir Sifun Asyara. sifir nol tuh Asad. sifir sifrun Oh, sifrun apa? Sifrun. Sifrun. واحد صفر betul أربعة ثلاثة ستة ثمانية اثنان ثمانية أربعة. والثابت الثابت نمر رمى نمر رومة كمو نمر رومة. خمسة خمسة اثنان اثنان أربعة ستة واحد ثمانية ثمانية واحد. صلاح صلاح. وهذا رقم هاتفي. دين إني ini نمبر HP HP أساس HP ku. حبكو نعم حبكو ada ya apa tuh هاتفي هاتفي ya ya متكلم. ini nomor HPku ini HP ku. نعم dari belakang kamu Ustaz. nol nol sifat Nah. Sifun sifun guys. lihat nilai nilainya ya sifrun nol tuh sifrun kot Sif fara sifun. Nah. Sifrun sifrun. Tis'a sifrun isna wahid ستة أربعة اثنان اثنان صفر ستة ثلاثة واحد. محمود محمود مرة أخرى من فضلك. mohon sekali lagi مرة sekali lagi. صفر صفر تسعة صفر اثنان واحد ستة أربعة اثنان اثنان صفر. اثنان اثنان نعم ده اثنان اثنان صفر ستة ثلاثة واحد. محمود محمود اكتب هنا بريدك الإلكترونية. إلكترونية إلكترونية إلكتروني إلكترونية إلكترونية. apa artinya اكتب اكتب بتلا دي سيني. تونس طيب كمان تونس الهبل بتلا تونس دي سيني. علامات ايميل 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 ايميل. ايميل ايميل صلاح سلام حسنا. نعم حسنا تفضل نعم تفضل. سلام صلاة 2006 الفاني ثانية. الفاني الفاني وستة أساس الفاني وستة الفاني وستة ات هوت ميل at hotmail.com الفاني 2000 الفاني. الفاني 2006. Gak tahu. Alfon, dah kita belajar terus dulu kan? Alfon. Alfon. Alfon.
awal Rasulullah. Alfun. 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 Karena 2000. Alfun. Alfani. Alfani. Alfun Alfani. Sambung. Syukran. Syukran. Ana sa'idun bilikaika. Terima Terima kasih. kasih. Saya sangat gembira berjumpa dengan kamu. Rahun wa ana aidon, dan saya juga. Syukran Aki Azman. Barakallahu fiik. Berapa? Ya Aki Wahyudi hadir. Aki Wahyudi. Nah, Ustaz. Ana Mahmud, Aki Wahyudi salah ya. Nah, Ustaz. Salah. Aina kunta ya sadiqi? Ana fi Istanbul. Ulangi. أنا في إسطنبول. ولاني أنا في إسطنبول. إسطنبول. أنا في إسطنبول. اسطنبول aja diwakof saja berarti انا في اسطنبول أنا كمان في إسطنبول. karena kalau mau dibaca sambung اسطنبول dia ممنوع من من الصرف. صرف اسطنبول في لندن في لندن ya kan nggak boleh kasrah jangan في اسطنبول انا في اسطنبول gitu صلاح اين كنت صلاح اين انت يا صديقي أنا في إسطنبول. ماذا تعمل هناك أعمل مترجما. وانت سامبو ماسي ada lagi عفوا، أعمل مترجما. وأنت ما لياد perannya tuh perannya tuh ada perannya ulangi يا اخي وحيدي أعمل مترجما. وأنت ما وظيفتك الآن؟ انا محاسب حسنا، ما عنوانك هنا؟ خمسة شارع التحرير القاهرة وما رقم الهاتف؟ المحمول رقم 01043682 والثابت 5224618881 وحد رقم هاتفي سترون يا صفر أستاذ. صفر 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 تسعة صفر اثنان واحد ستة أربعة اثنان اثنان صفر ستة ثلاثة واحد. مرة أخرى من فضلك صفر صفر تسعة صفر اثنان واحد ستة أربعة اثنان اثنان صفر ستة ثلاثة واحد. اكتب هنا بريدك الإلكترونية صلاح الفاني. حسنا حسنا حسنا، صلاح الفاني وستة at hotmail.com. تفضل. شكرا أنا سعيد بلقائك وأنا أيضا. نعم جدا Jelas suaranya ya, Akhi Wahyudi نعم ya. أستاذ. نعم. Biar diingat, biar cepat cepat hafal. Syukran Akhi Wahyudi barakallahu fik. عفوا ما فيك بارك الله. Akhi Rustam hadir. Ada Akhi Rustam. Abu Azmi mungkin. Ustaz. Akhi Rustam di jalan atau di rumah? Ya Ustaz, izin nyimak Ustaz. Oh iya. Apa nabak Abu Azmi mungkin Ya Ustaz. dengan Aki Odi yang jelas suaranya ya Ya Ustaz. Ya Ustaz. Abu Azmi Mahmud Nah. Solah.
أين أنت يا صديقي؟ بغس. أنا في إسطنبول، ماذا تعمل هناك؟ أعمل مترجما. بغس. وأنت ما وظيفتك؟ أنا أنا محاسب. حسنا، ما عنوانك هنا؟ حمصة، شارع التحرير، القاهرة. وما رقم الهاتف؟ محمول الرقم 01 04 3 6 8 2 8 4 وثابت 05 2 2 4 6 1 8 8 1. نعم. وهذا رقم هاتف في 09 09 01 6 4 2 2 0 6 3 1. مرة أخرى من فضلك. 09 01 6 4 2 2 0 6 3 1. نعم. اكتب هنا بريدك الإلكتروني إلكترونية إلكتروني إلكترونية. إلكترونيك إلكترونية. حسنا حسنا، بمعنى صلاح صلاح. إسنان الفاني بمعنى الفاني صلاح الثاني ال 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 الفا فا فا الفاني الفاني صلاح الفاني ستة وستة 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 عد أت أت من أدمن سفرون دات دوت كوم كام. دوت كوم تفضل. حسنا تفضل. شكرا، أنا سعيد بلقائك. وأنا إيمان. نعم، شكرا أخي أبو أزمي، أخي أودي، عفوا أستاذ، بارك فيك وفيكم بارك الله. يا أخي عزيزي عزيزي. نعم أستاذ، سؤال جلس يا جلس. جلس ده. نعم، دengan أبو عيشة، ممكن أبو عيشة. نعم تفضل. نعم أخي عزيزي محمود. صلاح، أين أنت يا صديقي؟ أنا في إسطنبول. نعم. ماذا تعمل هناك؟ أعمل مترجما. وأنت ما وظيفتك الآن؟ أنا محاسب. حسنا، ما عنوانك هنا؟ 5 شارع التحرير، القاهرة. وما رقم الهاتف؟ نعم. المحمول رقمه 01 04 3 6 8 2 8 4. نعم. والثابت 05 2 2. bukan itu titik. Itu titik itu. خمسة يعني dari خمسة. 5 عفوا. 5 2 2 4 6 1 8 8 1. Nah, kalau titik seperti itu titik ya. Oh, nama Ustaz. Afan. Kalau kalau zero nol ini sifir agak nama. besar ya, agak besar ya. Nama. Nah, Abu Aisyah. وهذا رقم هاتفي.
صفر تسعة صفر اثنان واحد ستة أربعة اثنان اثنان صفر ستة ثلاثة واحد. مرة أخرى من فضلك. صفر صفر تسعة صفر اثنان واحد ستة أربعة اثنان اثنان صفر ستة ثلاثة واحد. اكتب هنا بريدك الإلكتروني الإلكترونية. مثلا صلاح 2006 at hotmail.com. تفضل. شكرا، أنا سعيد بلقائك. وأنا أيضا. الحمد لله. بس أخي عزيزي أبو أي شديك، بارك فيكم وفيكم بارك الله. أخي أجي. ممكن أخي أجي، نعم يعني جلس suaranya ya. ya. Dengan أخي أبو زيد. أخي أبو زيد ممكن. يا أبو زيد حاضر؟ ada أخي أبو زيد atau أخي أخي سواردي؟ أخي سواردي حاضر؟ حاضر أستاذ، حاضر. يا أخي أجي محمود. محمود محمود صلاح، أين أنت يا صديقي؟ أبو صلاح، أين أنت يا صديقي؟ أخي سواردي صلاح. أنا في أنا في إسطنبول. بغس ماذا تعمل هناك؟ أعمل مترجما. وأنت ما وظيفتك الآن؟ أنا محاسب. حسنا، ما عنوانك هنا؟ 5 شارع التحرير القاهرة. نعم. وما رقم الهاتف؟ المحمول رقم 01043688884، والثابت 05224611. وهذا رقم هاتفي. صفر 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 تسعة صفر اثنين واحد ستة أربعة اثنين اثنين صفر ستة ثلاثة واحد. نعم. مرة أخرى من فضلك. صفر صفر تسعة صفر اثنين واحد ستة أربعة اثنين نعم. اثنين صفر ستة ثلاثة واحد. نعم. اكتب هنا بريدك الإلكتروني. 2006 at hotmail dot com. تفضل. حسنا وحسنا. تفضل. تفضل. شكرا، أنا وأنا أيضا. شكرا، أنا سعيد بلقائك. وأنا أيضا. أحسنتم. بغوث أخي سواردي. أخي أجي juga. بارك الله فيكم. وفيكم بارك الله فيكم. أخي أبو زيد حاضر. أبو زيد Mas Astro حاضر. نعم أستاذ، حاضر. أخي رستم mau coba؟ نعم أستاذ. نعم أبو زيد. Mas Astro Mahmud. Salah.
Aina anta ya Sodiki? Ana fi Istanbul. Mada ta'malu hunaka? Ta'malu mutarjiman. Wa anta? Wa anta ma wazifatukal an? Ana muhasibun. Hasanan, ma unwanuka hunaka huna? Syari'ut tahriri. Khamsa. Hasanan, ma unwanuka huna? Pas sastra yang bawah tuh, khamsa, ketinggalan nomor 5. Khamsa. Ucapkan khamsah gitu. Khamsah. Kan ada angka 5 kan? Ada angka 5 kan? Naam, Ustaz. Enggak ketahuan nih. Ahwan. Khamsah sari'ut tahriri al-Qahiratu. Bagus. Wa ma rakmul hatif? Al-mahmu lu ro'mu. Sifron. Wahid sifron. Sifr aja. Sifr. Sifr. Wahid sifr. Arba'a. Sasa. Sita. Samania. Isnan. Samania. Arba'a. Wasabitu. Masih. Masih. Wasabitu. Khamsa. Bagus. Isnan arba'a sita wahid samania wahid. Wow. Wa hadza rakmu hatifi. Wa hadza rakmu hatifi 00 9 0 2 1 6 4 2 0 6 3. Maratan ukhra min fadlik. Sifar sifar. Tis'a sifar. Isnan wahid. Sitta. Arba'a. Isnan sifar. Sitta. Salis. واحد ثلاثة واحد. نعم. اكتب هنا بريدك بريدك إلي سيرونيا. صلاح. حسنا صلاح 2006 hotmail.com. تفضل. تفضل. شكرا انا سعيد بلقائك. وانا ايضا. بارك الله فيكم. Bagus Pak Sastro. شكرا. اخي ابو زيد حاضر. ada dengan Akhi Azman. Ya. Akhi Azman hadir. Hadir. Akhi Azman Mahmud. Naam, Ustaz. Salah, aina anta ya sadiqi? Ana fi Istanbul. Madza ta'malu hunaka? أعمل مترجما. وأنت ما وظيفتك الآن؟ أنا محاسب. حسنا ما عنوانك هنا؟ خمسة شارع التحرير القاهرة.
وما رقم الهاتف؟ المحمول رقم 0104368284. نعم معشوق. والثابت 5 2 2 صحيح. اثنان اثنان أربعة ستة واحد ست 8 ثمانية واحد. وهذا رقم هاتفي 0090212642206031. مرة أخرى من فضلك. 0 2 1 6 4 2 2 0 6 3 1. اكتب هنا بريدك الإلكترونية. ألفاني ضريبه ألفاني وستة 2006 hotmail.com. تفضل. شكرا، أنا سعيد بلقائك. وأنا شكرا لكم، بارك فيكم. شكرا بارك الله. يا أما شلقي أخي وهي الدين مالي حاضر. نعم أستاذ. الفعل المضارع، كم لagi kita؟ الفعل المضارع. Jumpa lagi kita في المضارع. أخي وهيد يا. الفعل المضارع. الفعل المضارع. Dengan ضمير أنا، أنت، أنت. أنا أنت أنت. أنا أنت أنت هو. أنا أعمل. أنا أعمل مترجما. Saya bekerja sebagai. Saya bekerja sebagai fotografer ya. Penerjemah. Penerjemah. Ana domirun. Ana domirun munfasilun. Fi mahal mabniun ala. Mabniun ala fi mahalli. Bukan. Mabni ala apa dia? Ala alif. Bukan alal alif. Mabni ala fatah. Bukan alal fathah juga. Ala sukun. Ala sukun. Ulangi. Ana domirun. Ana domirun munfasil. Munfasilun. Gitu yang jelas. Munfasilun. Ana domirun munfasilun. Mabniun. Yun ala sukun. Fi mahalli. Fi mahalli raf'in. Mubtada. Ada. A'malu. A'malu. Fi'lun amalu. Amalu isim. Isim. Bukan isim. Kenapa isim? Kita tadi bahas apa itu? Khobar. Amalu bukan khobar. Khobar. Bukan khobar. Ini kita bahas apa sini? Tuh. Fi'l apa tuh? Fi'lun mudari. Fi'il mudari. A'malu fi'il. A'malu fi'lun mudari'un. Marfu'un. Marfu'un bidommah. Wa fa'ilu. Wa fa'ilu. Domirun. Domirun muttasil. Bukan muttasil ya. Bukan muttasil ya. Tersembunyi. Domirun mustatirun. Domirun. Nah, mustatirun. Takdiru ana. Wa jumlah fi'liyah fi mahali raf'in. Jumlah fi'liyah fi mahali raf'in. Sebagai apa tuh? Sebagai. Ya, bukan. Ya, ulangi ya. Anti. Anti.
ta'malina mutarjimatan. Bagus. Huwa. Huwa ya'malu mutarjiman. Hiya. Hiya ta'malu mutarjimatan. Nanti dokter. Saya bekerja sebagai dokter. Ana a'malu tabiban. Anta. Anta ta'malu tabiban. Anti. Anti ta'malina tabibatan. Huwa. Huwa ya'malu tabiban. Hiya ta'malu tabibatan. Ahsanta akhi wahidi. Barakallahu fiik. Wafiq barakallahu fiik. Akhi Rusta mungkin hadir. Akhi Azman hadir. Naam ustaz. Saya bekerja sebagai guru. Ana a'malu mudarrisan. Naam. Anta. Anta ta'malu mudarrisan. Kemudian anti ta'malina mudarrisatan. Naam. Huwa. Huwa ya'malu mudarrisan. Naam. Hiya ta'malu mudarrisatan. Syukran akhi Azman. Waalaikumsalam. Akhi Adi. Saya bekerja sebagai pedagang. Ana a'malu tajiran. Naam. Anta ta'malu tajiran. Naam. Anti ta'malina tajiratan. Huwa. Huwa ya'malu tajiran. Hiya. Hiya ta'malu tajiratan. Saha, syukran. Ya Allah. Abu Azmi. Insinyur. Engineer. Ana a'malu muhandisan. Anta ta'malu muhandisan. Anti ta'malina muhandisatan. Huwa ya'malu muhandisan. Hiya ta'malu muhandisatan. Sahih. Hiya ta'malu muhandisatan. Hiya domirun munfasilun. Mabniyun alal fathi fi mahali raf'in mubtada'un. Ta'malu fi'lun mudari'un marfu'un bidomati wa fa'iluhu khobarun. Domirun mustatirun takdiruhu an takdiruhu hiya. Wa jumlah fi'liya ta'malu. Wa jumlah fi'liya ta'malu khobarun. Fi mahali raf'in gitu. Fi mahali raf'in khobarun. Khobar. Nah gitu. Syukran Abu Azmi. Afarik. Akhi Azizi. Saya bekerja sebagai pengetua mudir. Akhi Azizi hadir. Akhi Abu Zaid hadir. Ana a'malu Rosat. Pengetua mudiran. Anta ta'malu mudiran. Anti ta'malina mudiratan. Huwa ya'malu mudiran. Hiya ta'malu mudiratan. Naam. Ahsanta. Huwa dhamirun. Huwa dhamirun munfasilun. Mabniyun ala al-fathi. Fi mahalli raf'in mubtada'un. Ya'malu fi'lun mudari'un marfu'un bidhammati. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun taqdiruhu huwa. Wa jumla fi'liya ya'malu. Wa jumla fi'liya ya'malu
أمسك بمحل في محل رفع رفع خبر. خبر. يا أحسنت، شكرا يا الله. أبو زيد. Pak Sastro, saya bekerja sebagai petani. Ana a'malu. Ana a'malu. Petani apa? Ana apa ya? Falahan. Falahan. Ana a'malu falahan. Anta. Anta tak malu malahan. Anti. Anti tak malina malahan. Bukan ma, fa, fa, fa. Anti tak malina palahat, palahatan. Bagus, palahatan. Huwa. Huwa ya malu palah, palaha, palahan. Hiya. Hiya tak malu palahatan. Bagus, hiya dhamirun. Iya, dhamirun munfasil. Mabniyun. Mabniyun ala fathi. Fathi. Bagus. Fi mahali. Fi mahali. Rafin. Mub. Muftada. Ta'amalu. Nak malu. Ta'amalu. Tak malu. Tak malu fi'lun. Bagus. Fi'lun mudhari'un. Marfu'un. Marfu'un bidumah. Wa fa'iluhu. Wa fa'iluhu. Dhamirun. Dhamirun. Mus. Mustatirun. Takdiruhu. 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 Iya. Bukan ya. Anta, iya dari depan. Oh, nah, Ustaz. Kenapa? Kenapa lari ke anta? Iya. Iya. Kan oh, iya. Baik. Wa jumlah fi'liyah tak malu. Wa jumlah fi'liyah tak malu. Di mahalli rafin. Mahalli rafin. Khobar. Khobar. Nah, syukran Pak Sastro. Barakallahu. Abu Aisyah, saya bekerja sebagai penerjemah. Ya udah tadi. Akuntan, akuntan, muhasib. Ana a'malu muhasiban. Bagus. Anta ta'malu muhasiban. Nah. Anti ta'malu muhasibatan. Huwa ya'malu muhasiban. Ya tak malu muhasibatan. Ana domirun. Na domirun munfasirun mabniu ala sukun. Bima hadirakin mubtada. Bagus. A'malu. A'malu fi'lun mudari'un. Marfu'un. Marfu'un. Bidom. Ad-dhamma. Bidomma gitu. Bidamma. Wa fa'iluhu. Dhamirun mustatirun. Takdiruhu. Takdiruhu ana sabih. Bagus. Wa jumlah fi'liyah. A'malu. Fi mahali raf'in khobar. Ahsanta. Syukran. Abu Aisyah. Afwan, sir. Akhi Suwardi. Saya bekerja sebagai soalnya apa tadi Pak? Tukang kayu, najaran, najaran. Pardon? Ana ta'malu najaran. Anta. Anta ta'malu najaran. Anti. Ta'malina najaratan. Bagus. Huwa ya'malu najaran. Hiya ta'malu najaran. Nah kita. Hiya dhamirun. Munfasil mabniun ala al-fath. Fi mahalli raf'in mubtada'un.
ta'malu. Fi'lun mudhari marfu'un bid-dhammah. Wa fa'iluhu. Dhamirun mustatir, mustatir. Taqdiruhu. Masad. Taqdiruhu. Hiya. Gitu. Takdiruhu hiya. Ya, nam. Wajumlah fi'liya ta'malu. Wajumlah fi'liya ta'malu fi mahalli. Raf'in. Khabar. Ahsanta, ahsanta. Afi suarni. Barakallahu fiik. Aki Azizi, sudah Aki Azizi? Naam, Ustaz. Saya bekerja, sudah belum? Belum. Saya bekerja sebagai, misalnya apa? Sebagai mudir, para sekolah sudah. Juru rawat, Mumarridon. Mumarridon. A'malu mumarridon. Ana. Ana a'malu mudah. Mumarridan. Anta ta'malu mumarridan. Anti ta'malina mumarridan. Mumarridatan. Mumarridatan. Wa ya'malu mumarridan. Hiya ta'malu mumarridatan. Huwa. Huwa domirun. Huwa domirun munfasilun. Mabniyun. Mabniyun ada sukun ya Ustaz. Mana sukunnya? Ada domi ya. Mana domahnya? Huwa, wa. Oh, ala al-fathi. Al-fathi. Al-fathi, afan. Fi mahalli raf'in. Fi mahalli raf'in. Enggak tahu Ustaz. Pemulaian. Mubtada ya. Mubtada. Ya'malu. Ya'malu khabar. Fi'lun mudhari'un. Marfu'un bid-dhammati. Bagus. Wa fa'iluhu. وفاعله ضمير منفصل مستتر تقديره تقديره هو بس وجملة فعلية يعمل وجملة فعلية يعمل في محل في محل رفع رفع خ خبر مبتدأ أحسنت أخي عزيزي بارك الله فيك Bismillahirrahmanirrahim. Akhir Rustam sudah? Belum Ustaz. Saya bekerja sebagai menteri waziran. Ana a'malu waziran. Anta malu waziran. Anti ta'lina waziratan. Huwa ya'malu waziran. Ia ta'malu waziratan. Hiya domirun. Hiya domirun munfasilun. Mabni. Alal fathi. Fi mahal. Ali raf'in. Mubtada. Ta'malu. Ta'malu. Fi'lul mudari'un. Marfu'un bidhammati. Naam. Wa fa'iluhu. Wa fa'iluhu. At-ta'u. Domirun mustatirun. Takdirul mustatirun, takdiruhu anta. Bukan anta, kemana anta? Takdiruhu hiya. Hiya. Wa jumla ta'malu. Wa jumla ta'malu. Fi mahal. Fi mahali khobar. Fi mahali rafin. Fi mahali rafin khobarul mubtada. Khobar mubtada. Ahsanta akhi Rustam. Bagus. Yeah. Alhamdulillah. Akhi Agi. Saya bekerja ya. Sebagai hakim, qadiyan. Ana ta'malu qadiyan. Anta ta'malu qadiyan. Bagus. Anti ta'malina
qadiyatan. Huwa ya'malu qadiyan. Ia ta'malu qadiyatan. Naam. Hiya dhamirun. Hiya dhamirun munfasil. Mabniyun. Mabniyun alal. Mabniyun alal fathi. Fi mahalli. Ta'malu. Fi mahalli. Fi mahalli raf'in mubtada. Ta'malu. Ta'malu. Fi'lun mudari'un marfu'un bidhammati wa fa'iluhu dhamirun mustatirun taqdiruhu hiya. Wa jumlah fi'liyah ta'malu. Wa jumlatu fi'liyatu fi mahalli raf'in. Bagus. Mub. Kha. Wa jumlatu fi'liyatu ta'malu. Di mahal raf'in. Di mahal raf'in khabar. Khabar. Syukran afi agibar. Sudah semua? Siap. Sudah semua ya? Afi Azman. Kelas? Boleh. Afi Azman sudah? Sudah, senang. Nah, jumpa lagi besok. Sampai sini jumpa kita. Ini mau, Ustaz, mau tanya satu ini, Ustaz. Yang mana? Yang ini anta sama ya itu dhamirnya sama tak malu ya. Tuh. Tak malu itu. Anta tak malu, iya tak malu. Kita sama itu. Itu karena sama gitu. Anta anta kamu mudzakkar. Kalau anta mukhatab. Kalau hiya ga gaib. Gaib itu orang ketiga. Tapi sama-sama juga tak sama. Ya. Tak sama. Malu ya. Tak malu. Anta taktubu, iya taktubu. Anta tajlisu, iya tajlisu. Sama kan? Oh, iya, naam Ustaz. Tadi sama. Saya terkecoh tadi itu. Tanya lagi, Ustaz. Syukuran semua atas kehadirannya. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Semoga Allah Ta'ala maafkan kesalahan kita semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. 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 Waalaikumsalam.